Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini tuh berada di kawasan Bikan. Tuk casting lagi hari ini. Ini kawasan tuk casting. Lepuh punya banyak dalam parit. Tengok, boleh lihat sendiri. Wow, merakam ni. Nah, ah, tak kumpa. Tak kumpa, nak elok punya pukulan. Thank you.
Yes. Ini rekam lawan ni. Satu. Nanti. Tenangnya tak rekam benar. Tak rekam tu. Ada teko. Tak rekam. Oh, yang ni nama dia pokok serai kayu. Kalau kata untuk kolesterol, lebih daun-daun minyak untuk rawatan kolesterol. Ini terbaik juga ni untuk kolesterol, rawatan kolesterol pokok sama. Kalau kata daun dia yang tua ni bubur dalam laksa bau wangi. Siapa-siapa nak cuba, rakan-rakan cuba boleh guna daun sama bubur dalam laksa. Memang terbaik. Rod Bosna, Loro Isti, Kamera.